you go, my love, think like dreams, like dreams. I hope one day they'll grow, and I want to hold your hands when it is cold. Okay, sebelum mulakan aktiviti memancing, puan kita cengkerik. Semoga hari ni kita tak kung pau. Alamak, dah terbang. Apa nama, apa dia punya menteri? Eh, kau ni. Bismillah, minta maaf eh. Sampai kejam pula. Baik. Apa-apa. I'm yours, my love. Kita dah dapat air naik. Ala, tenuk ni kecil. Tenonet dia. Sebab dia kecil sangat, so kita akan lepaskan lah. Tak sampai hati lah. Kecil lah. Hai, lama now. Badan dia. Sebab dia kecil sangat, so kita lepaskan lah ya. Bye. You air kelapa. Freshnya. Aloah. Ah. Nampak tangan dah pula. Cici. Cici minum air. Sikit je. Oi. Kau suka? Oi. Terbaik. Tak, mulut sorang kau tak payah. Makan dia nak main. Dia tegur sedap sama sekarang. Dia tegur sejuk. Oh, viral. Makan lu, makan lu. Mana ni? Rambut pula tepi tu. Betul.